Malaysia membidas tindakan kuasa besar dunia mengenakan sekatan ekonomi terhadap negara kecil di rantau ini. Perbuatan terbabit disifatkan sangat tidak adil dan bertentangan dengan prinsip kebebasan. Ikuti laporan wartawan Yunus Muhammad Noh yang mengikuti lawatan rasmi Perdana Menteri ke Kemboja. Despite the fact that they keep on talking about human rights, about freedom and the like, they take away our freedom to trade with our own trading partners. So this is grossly unfair. Dalam sidang media bersama, Tun Mahathir dan rakan sejawatan di Kemboja, Hun Sen mendakwa tindakan sedemikian boleh merencatkan pertumbuhan ekonomi negara terlibat dan rantau ASEAN. Justru Tun Dr. Mahathir akan membangkitkan isu terbabit dalam Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa Bersatu yang akan berlangsung bulan ini. Kuala Lumpur dan Phnom Penh juga komited untuk memastikan perairan Selat Melaka dan Laut China Selatan bebas daripada ancaman mana-mana pihak. Ia penting bagi memastikan pembangunan ekonomi ASEAN tidak terjejas. Pada masa sama, agensi berkaitan di kedua-dua negara diarah untuk mengambil tindakan sewajarnya dalam memastikan hubungan dagang dan pelaburan dapat terus dipertingkat. Malaysia dan Kemboja juga akan meningkatkan kerjasama menerusi perkongsian maklumat dan latihan bersama dalam konteks keselamatan dan pertahanan. Selain itu, usaha memerangi jenayah rentas sempadan, khususnya aktiviti penyeludupan manusia menjadi keutamaan. Dalam pada itu, Tun Dr. Mahathir dan Hun Sen mengalu-alukan kemasukan Timor Leste ke dalam blok ASEAN. The Timor Leste, which had been applying to join ASEAN over a long period of time, should in fact become a member of ASEAN. Timor Leste dijangka menyertai Pakatan Serantau itu dalam sidang kemuncak ASEAN akan datang. Sidang media bersama Tun Mahathir dan Hun Sen itu diadakan di Pejabat Perdana Menteri Kemboja di Phnom Penh. Terdahulu, Perdana Menteri tiba di Peace Palace pada pukul 9 pagi waktu tempatan. Beliau diberi sambutan rasmi sebaik tiba di Pejabat Perdana Menteri Kemboja itu. Sejurus lagu negara ku berkumandang, Perdana Menteri memeriksa barisan kehormat pasukan keselamatan Kemboja. Sejurus itu, Tun Dr. Mahathir dan rakan sejawatan Hun Sen mengetuai mesyuarat dua hala yang turut disertai beberapa menteri dan pegawai kanan kerajaan. Kedua-dua pemimpin kemudian menyaksikan pemeteraian perjanjian pengecualian cukai berganda dan perjanjian persefahaman promosi pelancongan Malaysia-Kemboja. Malaysia diwakili Menteri Luar, Datuk Saifuddin Abdullah, manakala mewakili Kerajaan Kemboja ialah Menteri Ekonomi dan Kewangan Aung Phong Modrirot dan Menteri Pelancongan Dr. Tong Khon. Perdana Menteri kemudiannya mengadakan kunjungan hormat terhadap Presiden Dewan Senat Kemboja, Sey Chum, yang juga pemangku Ketua Negara. Beliau kemudiannya mengadakan pertemuan dengan usahawan Malaysia di Kemboja. Pada sebelah malam, Tun Dr. Mahathir dan isteri menghadiri majlis makan malam dihoskan rakan sejawatan Hun Sen. Pertemuan Tun Dr. Mahathir Mohamad dan juga Hun Sen bukanlah sekadar pertemuan biasa. Sebaliknya, beberapa perjanjian dimeterai dan kerjasama strategik dirangka bagi memastikan kesejahteraan buat rakyat kedua-dua negara. Ini secara tidak langsung memberi kepada kemakmuran dalam rantau ASEAN ini. Dan hubungan yang baik ini perlu diperkukuh dan ianya dapat dilihat menerusi hubungan dagang antara Kuala Lumpur dan Phnom Penh yang kini mencecah RM17.8 bilion hanya dalam tempoh 6 bulan pada tahun 2019. Laporan Muhammad Yunus Muhammad Noor dari Phnom Penh, Kemboja untuk RTM.